Hai, saya Ramona Zam Zam. Boleh panggil saya Ramona. Ramona daripada batch Dewi Remaja Finalis 2009-2010. Ramona memang dah membesar dengan karang kraft sebenarnya. Dari zaman Ramona photoshoot untuk majalah bintang kecil lagi. So, daripada modeling dengan majalah bintang kecil, lepas tu Ramona start masuk photoshoot untuk majalah-majalah yang lain juga macam Nur, Remaja. Masa Ramona habis SPM, Ramona tengah shooting untuk satu series ni. Sampailah bila Ramona punya producer dengan director yang suruh, so Ramona macam okay, why not? So, pergilah daripada satu ke satu, kedua, ketiga. Sampailah yang last kali Ramona sendiri pun macam, hah? Dapat masuk finalis? Hah? Top 12? Alhamdulillah rezeki. Dan Ramona pun just go with the flow je. Drama tu of course ada, but it's okay. Biasalah, girls and girls kan memang jadi. Well, bukan antara Ramona, orang lain, but it's okay lah. Really one kind of experience yang Ramona tak boleh nak dapat lagi dalam hidup. Batch Ramona tu memang semua yang jenis kuat gelak, semua yang jenis bising all the time. Okay, especially Ramona macam banyak berteam dengan Zalna tau. So, kita orang punya kerja kalau boleh malam-malam boring. Patutnya tidur, orang lain nak rest, kita orang tak rest. Kita orang ketuk pintu sana, buka. Masuk, tengok lagi orang. Tengok, you pakai shampoo apa? Oh, ni siapa mandi apa ni? Oh, kenapa letak kat sini? Keluar, masuk pula dekat bilik orang lain. Kacau lagi buat apa, lompat-lompat atas katil. We had that kind of fun tau. So, itu yang seronoknya. Lepas tu, ada satu kot yang Ramona tak boleh lupa. Ramona ingat sampai hari ni Ramona ingat. Syatilla Melvin, dia sebenarnya dia bagi tahu. Lepas hari kemenangan kita orang tu lah, so dia cakap, I malam nak tidur, besok punya competition tu, malam tu I berdoa, Ya Allah, Ya Tuhanku, janganlah bagi Ramona dengan Zalna masuk dalam bilik aku. Sebab dia punya worry, dia kata kalau kita orang masuk memang akan jadi kecoh, lepas tu nanti akan gelak memanjang, lepas tu tak boleh nak stop, and then kerja kita orang akan kacau je orang non-stop. Be yourself. Semua masa tu sebenarnya Ramona dah diserang migraine. Tapi alhamdulillah, I think God is fair sebab Ramona pun dapat masuk top 5 juga. Macam tak percaya. Alhamdulillah Ramona jawab pun macam okay juga. Okay, Ramona rasa you gotta have your own strength. It's actually very very fun. So no, experience yang dapat banyak. It's a good platform dan memang dikenali ramai dengan dari orang Malaysia and everything. So Ramona rasa you should appreciate every experience yang you boleh dapat daripada Dewi Remaja and use it wisely. Kalau kata menang ke tak menang ke, it's okay. I mean you still use it wisely. Some people mungkin rezeki.